Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Terima kasih pengacara majelis yang berhormat Ketua Kepala Simbang, Menteri Pelajar dan Inovasi, berbahagia Puan Dr. Nesrin Radin, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sabah, semua timbalan-timbalan pengarah ketua sektor, pengarah-pengarah, ketua-ketua pendidikan daerah, pengurusi lembaga pengelola sekolah, Michael, semua guru-guru, para ibu bapa, para tamu, dan juga murid-murid yang hadir pada hari ini. Pertama sekali saya ingin ucapkan terima kasih kerana dijemput hadir di majelis kita pada pagi ini, yang mana akan kita kongsi bersama oleh semua warga pendidik khususnya dan juga pemimpin, para ibu bapa dan juga murid-murid, yaitu majelis pengisytiharan. Dia ada istihar dengan keputusan pemeriksaan SPM pada tahun 2019. Hari ini merupakan satu ujian atau penilaian bukan saja kepada pelajar, tetapi semua warga yang berkepentingan, yaitu khususnya warga pendidik dan juga keseluruhan negeri dan juga negara Malaysia. Sabah adalah salah satu komponen yang akan menyumbang sumber manusia ataupun tenaga kerja masa depan. Oleh itu, peranan kita negeri Sabah sebagai salah satu komponen yang akan menyumbang kepada tenaga kerja ini amatlah penting, besar artinya. Jadi hari ini kita menilai sejauh mana pencapaian yang kita perolehi mengikut KPI ataupun unjuran kita yang sepatutnya kita capai. Kita tahu pemeriksaan bukanlah segala-galanya. Itu memang kita ada beberapa pemeriksaan. Kita ada di peringkat awal dan hingga pun kita ada pemeriksaan. Pemeriksaan bulanan, pemeriksaan ujung tahun, kemudian yang besar-besar pemeriksaan UPSR, kemudian UT3, dan kemudian kita ada SPM dan juga SDPM. Saya katakan ini bukan segala-galanya, tapi ia penting untuk menentukan hal tuju kecenderungan kita, untuk menilai ke arah mana kita cenderung. So itu dalam pegawai kerajaan pun ada pemeriksaan, ada prestasi, analisa prestasi tiap-tiap kita. Jadi pada pelajar juga, pada pemeriksaan SPM penting untuk menilai ke arah mana kecenderungan. Memang hasrat semua, khususnya para guru-guru, ingin melihat sejauh mana pencapaian apa yang mereka lakukan itu mendapat ataupun memperolehi peningkatan dari masa ke semasa. Apakah yang dilakukan itu berkesan atau tidak? Ini peranan guru-guru yang mengajar, yang ada hubungan terus dengan pelajar. Tetapi guru-guru saja tidak sebagai satu kumpulan tidak boleh melaksanakan itu kalau tidak ada sokongan. Kita perlu sokongan berbagai-bagai, sokongan di sekolah, sokongan para ibu bapa, sokongan pada jabatan-jabatan khususnya PPD, jabatan negeri,
kerajaan negeri dan juga kerajaan persekutuan. Semua ini sebagai satu kumpulan. Kita mengadakan seminar demi seminar, perbincangan dari perbincangan. Bagaimanakah untuk melaksanakan ataupun untuk mempertingkatkan pencapaian kita dari segi kualiti pendidikan, dari segi pencapaian anak-anak kita, agar anak-anak kita ini menjadi, saya katakan tadi, sumber manusia yang boleh digunakan pakai di masa akan datang. Oleh itu, gabungan guru, ibu, bapa, sokongan daripada pentadbir, DPD, daripada jabatan di peringkat negeri amat penting sebagai satu pasukan yang jitu dan mantap. Begitu juga dengan sokongan kepimpinan. Kepada murid-murid, ia adalah sebagai ujian pribadi, individu, untuk diri mereka. Ke arah manakah diri mereka? So itu pemeriksaannya tidak boleh wakil. Kalau wakil dia tidak ada ujian individu. Kalau mesyuarat boleh ada wakil. Tapi kalau pemeriksaan dia tidak ada wakil. Sama juga dengan orang Islam nak sembahyang. Kalau sembahyang boleh wakil. Orang kaya dia outsource sembahyang. Jadi ini tidak boleh. Jadi itu adalah ujian pribadi kepada pelajar-pelajar. So itu ujian ini agak penting untuk menentukan hala tuju kecakapan mereka. Tetapi saya katakan pemeriksaan ini bukanlah segala-galanya, tapi ia sebagai penanda arah awal kecenderungan pelajar-pelajar itu. Kepada ibu bapa sebenarnya juga penting, kerana melalui pemeriksaan ini mereka menilai kelakuan mereka kepada anak-anak itu. Anak-anak adalah sebagai komponen dalam keluarga. Kalau dahulu anak-anak itu dibuat ramai supaya bila ramai itu dia kata ramailah anakku ini. Harap-harap adalah yang baik. Tapi pada itu zaman dahulu, sebab itu ada orang anak 11, 12, 13, 15. Dia main rambang. Tapi cara itu sudah tidak praktikal lagi. Pada hari ini, kalau boleh kita mau anak sedikit, anak 2, 3, kerana mau fokus memastikan kejayaan anak-anak itu. Oleh itu pelaburan pada hari ini oleh ibu bapa terhadap anak-anak begitu fokus supaya memastikan anak-anak itu belajar dengan baik, disokong, diberi berbelanja. Namun masih banyak juga keluarga-keluarga yang tidak mampu fokus kepada pendidikan anak-anak kerana faktor-faktor dalam keluarga B40 ataupun miskin dekat. Dan ini kita bantu di tingkat kerajaan, berbagai-bagai bantuan diberi. Oleh itu semua ini adalah komponen yang sebagai stakeholder. Bagi pemimpin yang merancang pembangunan negeri seperti di negeri Sabah ini, kita melihat hala tuju negeri, hala tuju negara. Dunia semakin sehari semakin berubah, tidak seperti dahulu lagi. Oleh itu sistem pendidikan juga kita berubah. Dalam hala tuju kita mesti tahu menilai di mana kekuatan negeri ini. Kita telah gariskan, yang menghormat Ketua Menteri telah gariskan bahwa kita akan tumbuhkan, kita akan gunakan sebelumnya apa yang kita ada. Kita akan gunakan sumber semula dari apa yang kita ada. Saya tidak perlu bercakap secara detail hari ini, tetapi kita akan gunakan, misalnya kita ada kayu balak semalam dibincang panjang lebar di kabinet. Bagaimana menggunakan kayu ini semaksimal mungkin supaya hasil kayu balak itu digunakan untuk memperbaiki negeri. Bagaimana kayu balak itu ditakdir diserah kepada Yayasan Sabah supaya duit Yayasan Sabah itu seperti dahulu banyak, dan duit ini kita gunakan untuk pelajar-pelajar kita, untuk anak-anak kita, untuk mengajar, bantuan sekolah, pakaian sekolah, bantuan makan di sekolah, bantuan susu, bantuan
beasiswa dan mahasiswa, pinjaman dan sebagainya untuk memastikan bahwa yang kita ada itu dinikmati oleh rakyat, bukan dinikmati oleh segelintir. Jadi kita bersedia ke arah itu. Dalam industrinya, pelajar-pelajar kita juga mesti bersedia untuk dilatih ke arah kecemaran dalam industri kayu, pakar dalam mengendali mesin perabot, membuka replika bentuk perabot. Itu yang kita ada. Yang kedua dalam industri minyak dan gas. Kita daripada awal saya selalu katakan negeri kita kaya dalam minyak dan gas. Tetapi berapa ramai anak-anak Sabah yang memegang jawatan tinggi, yang mempunyai syarikat-syarikat yang berdasarkan minyak dan gas. So itu kita mesti mulakan sekarang. Kita mesti memberi kepekaan apa itu minyak dan gas kepada, kalau boleh serendah tadika kita beritahu bahawa minyak dan gas itu. Kemudian di sekolah menengah dan juga universiti, aliran-aliran yang ada kaitan dengan minyak dan gas. Kemudian kita tumbuhkan juga kepada industri pelancongan. Bagaimana kita menyediakan? So itu kita mau di sekolah kita terapkan awal. Kemudian kita ada industri maritim, laut, ternakan di laut, ikan, rumpai laut dan sebagainya. Kemudian kita ada yang lain-lain seperti hasil bumi, mineral, emas, dan yang lain-lain. Ini semua perlu pengkhususan. Dan dunia berubah, saya katakan tadi bahwa pelajar-pelajar ini didapatkan awal dengan perubahan teknologi. Selalu saya katakan juga kepada ucapan saya, kita mesti start awal dalam revolusi industri 4.0. Kita minta pelajar-pelajar ini paham, boleh bercakap. Kalau sikit tingkatan 4, tingkatan 5, mereka sudah boleh bercakap. Apa itu revolusi 4.0? Apa itu augmented IR, virtual? Lepas itu apa itu IoT, Internet of Things, dan yang lain-lain. Apa itu animation? Ini adalah tren dunia pada hari ini. Dan saya telah pun menggariskan ini supaya kita dapat lalui, dapat laksanakan di peringkat sekolah. Saya tahu kecemerlangan sekolah itu, saya katakan tadi, bukan cuma daripada guru, tetapi daripada kemudahan-kemudahan yang ada. Apabila saya memegang jawatan sebagai Menteri Pelajaran dan Inovasi dan melalui mesyuarat mingguan di antara saya, pengarah dan juga pegawai kanan, dan dari lawatan-lawatan yang saya buat di daerah-daerah, memang kita perlu satu perubahan besar dalam infrastruktur kita. Seperti ucapan amanat saya pada awal tahun ini, kita kena fokus yang ini. Kita kena selesaikan soal infra ini, barulah kita dapat sama macam negeri-negeri lain. Saya terima kasih. Itu pengarah selalu bercakap dengan saya. Dia kata cikgu-cikgu kita ni sudah biasa susah. Sebab itu mereka ini tidak melihat kesusahan itu sebagai perlu diperbaiki barangkali. Jadi so itu azam saya sebagai pegawai yang ataupun menteri yang menjabat dan bersama pegawai-pegawai lain, kita mesti aturkan berbagai peringkat untuk memperbaiki sistem pendidikan di Sabah. Kita dari segi infrastruktur, bangunan sekolah, peralatan sekolah, rumah guru, asrama, dewan, sistem ICT, jalan, sistem pembantuan, tandas, air, elektrik, dan juga pembaikan. Ini kita telah sedang atur. Masyarakat yang lalu pada minggu sudah kita telah menggariskan bahawa pada tahun ini kita ada 84 sekolah-sekolah baru yang akan dibina, yaitu di bawah rolling rancangan desa 4. Kemudian kita ada 63 sekolah-sekolah daerah yang akan dilaksanakan tahun ini. Ini akan kita sedang disusun dan kita berharap di bawah kerajaan yang baru ini, kerajaan yang baru yang ada sekarang ini, itu biarlah orang politik memikirkan. Bagi saya
kita jangan terlalu banyak berpolitik. So itu banyak berpolitik kita hilang fokus. Bagi saya, biarlah orang-orang politik memikirkan itu. Tapi saya sudah katakan dalam makan malam bermanis hari itu, sebagai walaupun barangkali ada perubahan dari segi struktur politik, tetapi fokus kita adalah untuk kebaikan pendidikan negeri Sabah. Dan kerajaan yang ada di Sabah ini adalah kerajaan barisan Lee, still very strong, dan kita adalah kerajaan yang federal friendly, yaitu kerajaan yang bekerjasama dengan kerajaan persekutuan. Dari awal lagi kita katakan, siapa juga memerintah di pusat, kita akan beri kerjasama demi untuk kesejahteraan dan kebaikan rakyat Sabah. Soal perundingan politik itu perkara kedua. Itu lain, itu ialah orang politik yang bercakap kenapa ini berlaku. Jadi pada dasarnya semua yang kita susun itu boleh kita lihat. Dan saya bertanya, saya dipahamkan oleh Puan Misteri ada peningkatan. Jadi kita beri tepukanlah peningkatan itu. Dan saya selalu katakan kepada guru-guru, peringkat pejabat, kita sudah macam dokter, kita sudah tahu ini penyakit ini. Penyakit kenapa kita 16/16? Kita sudah buat pemeriksaan, kita sudah X-ray, kita sudah ujian darah, kita sudah periksa, kita tahu sebab-sebabnya. Kalau sebagai dokter, kalau nampak bisul, dah lagi main tiup-tiup ni. Kita kena operate, buang bisul, buang nanah dia. Kalau main jampi-jampi lagi tidak selesai. So itu saya mau fokus kepada semua pegawai pentadbir di peringkat ibu pejabat, di peringkat daerah, dan juga guru-guru besar. Kita sudah ada segalanya. Cuma saya katakan kita perlu komitmen sedikit dan kerja kuat sedikit, ditambah daripada yang ada. Kita boleh mencapai ini. Dan selalu saya katakan, kita lupakan yang lain-lain. Kalau ingin memperkayakan diri, semua ada orang politik atau pegawai kerajaan, bukan di sini tempat. Kalau mau kaya, berniaga. Jadi maknanya pilihan dari satu lah. Semua ada berniaga atau jadi pegawai kerajaan. Jadi kita pegawai kerajaan, kita ada matlamat yang perlu dicapai. Jadi kita perlu kerja sedikit saja. Komitmen. Bila saya melihat pengatua-pengatua, guru-guru besar, guru-guru, pegawai-pegawai, ada komitmen, saya nampak sini jelas. Ada perubahan di sekolah, ada perubahan keceriaan sekolah, ada perubahan semangat bekerja. Jadi kalau guru besar, pengatua berubah, mustahil juga guru-guru di bawah tidak berubah, tidak mengikut. Kalau guru besar, saya bulan sudah pengatua sekolah rendah jumpa saya, dia kata ada tuh depan saya habis ada dia kata depan sekolah kami itu musim kemarau sekarang, habuk banyak, rumput dia mati. Saya cakap air ada dia cakap, jadi siramlah dia kata, oh betul juga, boleh siramlah, jadi siramlah. Jadi siramlah. Jadi maksudnya itu masakan itu pun, nah, contohnya yang saya minta maaf lah, saya cakap di sini. Jadi maknanya kita cuma bekerja macam sekolah di Iski Banting, sebenarnya di Semitang. Iski Banting, saya melawan. Saya sudah begitu dengan pengarah, keadaannya tidak ceria, lubang-lubang banyak, batu banyak. Saya kata, macam mana membuat kita begini pun tanya, buang lah. Dan sekarang mereka sudah buang. Yang taman permainan itu yang dulunya besar sekarang sudah semakin ceria. Jadi itu saya katakan cuma sedikit saja yang perlu dibuat. Jadi saya merasakan ini semua perlu sedikit komitmen daripada kita. Sebagai menteri di Sabah, inilah ruang saya. Inilah ruang saya untuk menyumbang. Saya dengan Loyalty Jennifer, our time is limited. Selalu saya katakan, kita tidak pasti kemana kita selepas ini. Dalam keadaan politik yoyo ni, ekonomi baru turun lurah naik atas bukit ni.
Ah, Tetapi saya berjanji kepada diri saya, bila saya diberi peluang, I try my best. I focus my best untuk membantu, untuk melaksanakan. Saya tidak mau nanti dikatakan sebagai menteri yang tidak buat apa-apa bila habis. Saya tidak mau dicap sebagai YB yang cuma memanaskan kursi. I will do my best to help you all, committed. Walaupun barangkali kerajaan negeri dan kerajaan sebuah tidak sama, tapi soal kerja, I'll do my best. So itu saya minta kerjasama daripada pegawai-pegawai, daripada guru-guru besar, untuk kita bekerja sama, close friend. Kerana matlamat kita sama, kita mau anak-anak Sabah ini kita didik menjadi orang yang berguna. Dan kepada pelajar-pelajar yang berjaya, kepada ibu bapa, saya bertanya atas kejayaan ini. Dan tahun ini kita ada perubahan sedikit dari segi struktur untuk melayani pelajar-pelajar cemerlang. Saya sudah gariskan pada tahun sudah, dan tahun ini kita akan laksanakan. Kita ada cream of the cream program. Bukan kita tidak layan yang tidak cream, kita layan. Tapi kita akan aturkan satu program khas, cream of the cream, di mana pada, saya tidak tahu mana bila kita ada perjumpaan ini di perkemahan. Semua pelajar yang 8E ke atas, 7E ke atas, dan juga full flight STPN kita akan kumpulkan di perkemahan 3 hari 2 malam untuk melihat kecenderungan mereka. Dan kita panggil penaja-penaja Petronas, GPA, Mahara, siswa Yayasan Sabah, Kerajaan Negeri, untuk melihat kecenderungan pelajar siapa yang mau ambil putra, siapa yang mau ambil otomotif, siapa yang mau ambil kapal terbang, siapa yang mau ambil aliran-aliran future, untuk melihat kalau kita ada pemimpin ataupun wakil Sabah. Dan ini program kita ke arah top 20 university. Tidak pernah dibuat sebelum ini. We have to start something somewhere. Dan kita akan melaksanakan. Jadi kita ada peruntukan, kita ada beasiswa, kita akan menggunakan sepenuhnya untuk kebaikan pelajar-pelajar ini. Jadi apa-apa juga kekurangan, apa-apa yang tidak ada di Sabah ini, kita akan selesaikan. Jadi saya mau apa yang ada pada hari ini kita gunakan sepenuhnya, dan anak-anak ini perlu kita didik ke arah mengikut acuan negeri kita dan keperluan industri pada hari ini. Jadi saya tidaklah bercakap panjang lagi, karena semua ini menunggu hasil keputusan apa yang ada di depan kita ini untuk kita dengar dan kita nikmati bersama, khususnya kepada individu yang terlibat dan juga kepada keluarga. Jadi itu saja. Jadi saya terima kasih sekali lagi atas peluang ini, dan kita akan selalu bersama untuk menyelesaikan masalah ini di masa akan datang. Sekian, Assalamualaikum.